KPM. Wah, ini dia fungsian dalam perniagaan. Ai, banyak nak kena hafal ni. Ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Apa khabar semua? Selamat datang ke Mendengar Atas bersama dengan saya Akmal Nazri. Yap. Ha, saya pasti murid-murid tadi um, ada dengar kan ya Abang macam cakap, "Ala, fungsi di dalam perniagaan ni agak sukarlah nak menghafal. Jangan risau kerana kali ini kita akan bersama dengan seorang guru yang cukup hebat dan siapakah beliau? Jom kita tengok profil guru hari ini. Wah, oh dia ada 10. Jadi nak kena hafal.

pasti anda pun sudah melihat profil guru yang akan ha mengajar kita kali ini. Inilah dia tak lain tak bukan kita bersama dengan cikgu Hafiz. Apa khabar cikgu Hafiz? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ha ya. sebelum kita nak mulakan kelas kita kali ini bersama dengan cikgu Hafiz, ya. saya juga ingin memperkenalkan juru bahasa isyarat kita kali ini iaitu cikgu Siti Zubaidah. Apa khabar cikgu Siti? Sihat. Alhamdulillah. Ini dia cikgu Siti Zubaidah yang akan bersama dengan kita selaku juru Bahasa Isyarat Baik, Cikgu Hafiz Ramai murid-murid yang mengambil mata pelajaran Pengajian keusahawanan ini Mereka agak pening Agak pening terutamanya Bab fungsi perniagaan ini ke? bab fungsi perniagaan ini agak sukar sebenarnya Cikgu Hafiz? Oh, sebenarnya tidak rasa sukar mana, cuma ha. perlulah uh, fokus kepada beberapa perkara tentang perniagaan itu sendiri uh -huh. dan bermula dengan pengeluaran, uh -huh. kemudian berkaitan pemasaran, uh -huh. kewangan dan uh, sumber kewangan dan sumber manusia. Ya, uh. itu dia. Baik, jadi saya rasa kita boleh mulakan kelas kita Encik Goh Hafiz. Yeah. Jadi, boleh-boleh semua sila berikan tumpuan yang sepenuhnya. Kita mulakan uh, bab fungsi perniagaan dalam mata pelajaran pengajian keusahawanan bersama dengan Encik Goh Hafiz. Silakan Encik Goh. Okey. Okay, hari ini kita akan uh, belajar berkaitan tentang fungsian perniagaan uh -huh. yang meliputi empat fungsian dalam perniagaan yang perlu murid-murid ingat. Pertama, uh -huh. tentang pengeluaran. Yang utama adalah tentang kepentingan, perancangan dan proses. Uh -huh. Kemudian yang kedua, pemasaran iaitu tentang kepentingan juga serta strategi pemasaran. Uh -huh. Yang ketiga, kewangan iaitu sumber dana, kepentingan pengurusan kewangan. Penyata Belanjawan Tunai dan Penyata Kewangan dan yang keempat Sumber Manusia uh -huh. iaitu Kepentingan dan Perancangan Sumber Manusia. Baik. Dan akhir sekali kita akan lihat kepada Hubungan Penyerasan antara Fungsian. Okay. Okay, kita lihat kepada Pengeluaran dahulu iaitu Fungsian Pengeluaran dilakukan oleh Jabatan Pengeluaran atau Operasi. Pengeluaran uh -huh. ini lebih kepada Produk ada pun operasi ini kepada perkhidmatan. Okay. Jadi pengeluaran berfungsi menghasilkan produk atau perkhidmatan yang dapat memenuhi keperluan dan kehendak pengguna. Hmm. Jadi inilah perkara yang murid-murid kena ingatlah aktiviti pengeluaran yang perlu diingat untuk sebagai fakta lah dalam tajuk pengeluaran ini. Okey. Okey, seterusnya kita akan lihat kepada kepentingan pengeluaran. Mm Pertama, kepentingan pengeluaran adalah menukar input kepada output. Okay. Apa itu input? Input itu menunjuk kepada bahan mentah. Dan kepada output, dia menghasilkanlah produk, barangan atau bentuk perkhidmatan. Mm. Kalau di punya penerangan dia, perlulah lihat, merancang serta menjalankan proses transformasi input untuk menghasilkan Output Itu yang pertamalah. Uh -huh. Yang kedua, menghasilkan produk atau perkhidmatan. Ha, mereka kata tadi yang pertama menukar. Yang kedua, menghasilkan produk atau perkhidmatan. Iaitu menghasilkan produk atau perkhidmatan untuk pengguna uh -huh. dengan mematuhi spesifikasi dan kualiti produk yang telah ditetapkan. Ha, bukan sebaranganlah produk yang dihasilkan. Baik. Tapi ada kriteria dia, ada kualiti yang perlu dipenuhi. Kemudian yang ketiga, melakukan kawalan awalan semasa dan selepas. Ha, ini pentinglah dalam menghasilkan satu produk dan kawalan itu penting iaitu daripada awal lagi, semasa dan selepas. Jadi penerangannya adalah kawalan pada pelbagai peringkat dilakukan untuk memastikan output atau hasil yang dihasilkan berkualiti. Dan yang keempat, kepentingannya adalah memenuhi keperluan dan kehendak iaitu produk atau perkhidmatan dikeluarkan untuk memenuhi keperluan dan kehendak pengguna yang berada di pasaran. Okey, jadi ha. empat kepentingan ni perlu kita ingat. Okey, itu dia uh, Cikgu yeah. Hafiz kan mengenai kepentingan pengeluaran ada empat di situ betul Cikgu Hafiz? Yeah, betul. Okey, baik jadi kita nak berhenti rehat dulu. Pada anda semua jangan ke mana-mana selepas ini kita akan kembali lagi yang macam Cikgu Hafiz akan kongsikan banyak lagi di dalam mata pelajaran pengajian keusahawanan. Sampai sambil sini dalam Menengah atas. KPM Baik, masih lagi menyaksikan mendengar atas bersama dengan saya, Akmal Nazri. Jadi, Encik Office kita boleh sambung balik kelas kita. Ya, okey. Silakan. Okey, seterusnya kita masuk pada perancangan pengeluaran. Mm -hmm. Yang awal tadi, tanggung definisi, kemudian kepentingan dan seterusnya adalah perancangan pengeluaran. Jadi, perancangan pengeluaran ada tujuh perkara yang perlu murid-murid ingat uh -huh. bermula dengan yang pertama keperluan bahan mentah atau input Okay. kemudian yang kedua kapasiti operasi pengeluaran inilah yang mesti murid-murid ingat adalah ada kaitan tentang keperluan pekerja uh -huh. yang mana ataupun sumber manusia yang mana perlunya pekerja yang adanya mahir ada separuh mahir uh -huh. dan adanya pekerja yang tidak mahirlah ataupun peringkat bawahan. Okay. Kemudian seterusnya yang ketiga reka bentuk pengeluaran. Yang keempat jenis-jenis pengeluaran. Uh -huh. Ada tiga jenis pengeluaran. Ha, perlu ingatlah kan. Yang pertama secara berkelompok, kemudian uh, secara uh, seragam uh -huh. dan adanya secara massa. Ha, okay. itu antara jenis-jenis pengeluaran yang murid-murid kena ingatlah. Kemudian yang kelima adalah susun atau proses pengeluaran. Maksudnya kalau dalam pengeluaran itu perlunya adalah eh tempat bahan mentah uh -huh. tempat memproses dan tempat membungkus uh, hinggalah uh, lengkap ataupun uh, sempurna produk tersebut untuk dihasilkan. Okey. Kemudian yang keenam lokasi perniagaan uh -huh. ataupun lokasi uh, kilang ataupun lokasi premis untuk uh -huh. menghasilkan produk tersebut ataupun perkhidmatan. Dan yang ketujuh adalah kawalan terhadap inventory. Inventory uh, itu adalah bahan mentahlah atau bahan separuh siap yang ada kaitan untuk penghasilan barang atau perkhidmatan. Baik. Okey, yang ketiga adalah proses pengeluaran. Uh -huh. Ini murid kena ingatlah ataupun uh, rakamkan gambaran rajah ini yang boleh kita rujuk buku teks uh, pengajian keusahawanan okay. yang mana bermula dengan input. Okey, input itu yang merujuk pada bahan mentah, mesin dan peralatan, kaedah dan teknologi, kemudian sumber manusia modal dan maklumat. Itu ha, tu antaralah perkara penting input itu. Ha, dia bukan hanya bahan mentah saja uh -huh. tetapi adanya 2 4 6 perkara yang perlu uh, usahawan sediakan untuk melalui proses transformasi namanya ataupun proses pengeluaran. Okay. Yang mana untuk menghasilkan produk atau perkhidmatan itulah dinamakan output. Oh. Tetapi dalam proses itu penting iaitu tentang pengawalanlah uh -huh. kan dan pada masa yang sama perlunya ada maklum balas. bila dah hasil satu produk itu perlulah uh -huh. kan kita uh, melihat tentang kualitinya kan ataupun mungkin uh, tentang produk itu dari segi uh -huh. pembungkusannya yang perlu memenuhi kriteria yang sepatutnya. Okey. Okey, seterusnya kita lihat kepada pemasaran pula. Uh -huh. Jadi pengeluaran bila dah hasil produk kita nak memasarkan produk kan kepada Uh, orang kata pelanggan kita lah, jadi kena faham juga pemasaran itu apa, iaitu mm -hmm. pemasaran ialah satu aktiviti mencipta nilai produk menentukan harga, melakukan promosi dan mengedarkan produk atau perkhidmatan ha, Kebiasaannya fungsi pemasaran ini dilakukan oleh Jabatan Pema Pemasaran ha, biasanya kalau orang kata uh, industri yang besar lah dan mm -hmm. biasanya kalau peniaga perniagaan yang kecil mungkin dia hanya beberapa orang saja uh -huh. tapi kalau kita memiliki syarikat yang besar mungkin yang besar memang adalah wujudnya pengurus pemasaran yang akan uh, mengorganisasi ataupun merancang uh, pemasaran sesuatu produk jadi aktiviti pemasaran yang berkesan dapat mencipta permintaan bagi produk atau perkhidmatan yang dipasarkan oh, jadi okay. ini antara definisi ataupun aktiviti pemasaran yang murid kena ingat okey okay? Selanjutnya, tentang kepentingan. Ha, jadi, kepentingan pemasaran perlu murid-murid ingat ataupun sebagai usahawan perlu hmm. memahami tentang kepentingan pemasaran untuk sesuatu produk ataupun suatu perkhidmatan. Iaitu pertama, memperkenalkan produk kepada orang ramai di pasaran. Ha, ini mungkin mudahlah hmm. dengan teknologi digital kita boleh gunakan aplikasi-aplikasi yang ada untuk memasarkan ataupun menyampaikan suatu produk. Okay. Yang kedua mempercepat proses pertukaran produk atau perkhidmatan uh -huh. daripada pengeluar kepada pengguna. Okay. untuk mempercepatkanlah proses penghantaran. Nah ini siap esok dah boleh sampai kepada pengguna. Kan. Oh, kemudian okay. yang ketiga dalam usaha melakukan pemasaran, penjenamaan produk akan menarik minat pelanggan. Jenama ditentukan bagi satu produk untuk menggalakkan pelanggan membeli produk tersebut. Hmm. Dan yang keempat, kempen pemasaran yang dilakukan oleh sebuah perniagaan akan meningkatkan jualan. Sekiranya jualan meningkat, jumlah keuntungan perniagaan juga akan meningkat. Ha, itu kesannya ataupun pentingnya, pemasaran. pemasaran. Okey, Dan ada dua strategi pemasaran. Okay. Ha, ini yang murid-murid kena ingat juga dan semua usahawan kebiasaannya memang menggunakan Uh, dua cara ini iaitu pertama tentang sasaran pasaran yang mana untuk mengenal pasti apa itu sasaran pasaran uh -huh. iaitu satu kumpulan pengguna sedia ada atau bakal pengguna yang berpotensi untuk beli produk. Sama ada dalam bentuk saiz pasaran yang dikatakan dalam keadaan kawasan setempat ataupun mungkin daerah ataupun negeri ataupun mungkin kalau peringkat negara sampai lah tahap peringkat ASEAN maupun satu dunia lah kan hmm. keperluan satu produk itu. Kemudian yang kedua tentang saiz pasaran iaitu jangkaan jumlah jualan secara keseluruhan di pasaran pada suatu jangka masa. Ha, dia bernilai tentang dari segi mungkin RM lah kan ringgit Malaysia. Ha, kalau kita berbentuk harga dalam mata wang negara kita. Kemudian yang ketiga share pasaran iaitu jumlah peratus jualan bakal diperoleh. Ha, maknanya kita menggunakan biasanya 100% lah ya kan? tapi kita ada pesaing kita ada pesaing-pesaing lain yang memberi kesan kepada kita tak semestinya kita 100% ataupun 100% kita menguasai pasaran produk kita mungkin kita ada baru kita mula berniaga mungkin kita boleh dapat 20% saja mungkin mungkin pesaing kita mungkin seorang atau satu syarikat saja mungkin dua syarikat masuk kita uh -huh. jadi mungkin kita 50% saja ...pasaran kita yang boleh kita kuasai. Itulah tentang pentingnya faham berkaitan tentang sasaran pasaran. Kemudian yang kedua tentang campuran pemasaran. Okay. Campuran pemasaran inilah yang menarik sebenarnya. Murid-murid kena ingat iaitu tentang bagaimana campuran pemasaran... ...bukan gabungan beberapa strategi iaitu yang dikebentuk oleh pemasar... ...untuk menghasilkan proses pertukaran nilai yang dapat memaksimumkan kepuasan pengguna dan meningkatkan keuntungan usahawan. Campuran pemasaran yang dirancang ini harus sesuai dengan sasaran pasaran perniagaan agar dapat bersaing dengan sehat di pasaran. Banyak ada empat hakman. Hmm. Kan, itu apa dia? Produk, promosi, promosi. Ha, kita tengok dari kiri ke kanan. Oh, okey produk penentuan harga promosi dan pengedaran pengedaran 4P aku nak ingat dah kan produk penentuan harga promosi dan pengedaran jadi produk iaitu penetapan ciri kualiti jenama mm. produk pembukusan, pelabelan dan khidmat selepas jualan, jualan. Ha, kalau perkhidmatan pun sama jugalah ha, mungkin perkhidmatan uh, salon rambut contohnya okay. ataupun perkhidmatan kecantikan hmm. ha, pun sama juga lah berkaitan tentang kualiti yang perlu usahawan tetapkan. Kemudian yang kedua penentuan harga. Ha, ini pun antara harga oh. yang menarik perhatian uh, pelanggan Betul. dan semestinya usahawan tidaklah meletakkan harga yang terlalu tinggi hmm. ataupun tidak terlalu, terlalu rendah malah boleh meletakkan harga yang boleh dikatakan luar biasa lah bagi masyarakat awam mungkin harga yang mahal contohnya kan hmm. jadi harga tu ini namanya harga penarahan ha, tu ada istilah istilah lah yang pertama harga kos kemudian harga pesaing hmm. harga persepsi pelanggan harga penembusan dan harga penarahan harga penarahan tu biasanya meletakkan harga yang memang mungkin harga yang tidak munasabalah hmm. bagi kita biasa tapi rupa rupanya harga tersebut bersesuaian dengan produk yang dihasilkan. Kemudian yang ketiga tentang promosi iaitu alat promosi yang perlu. Murid-murid ingat, teman usahawan mestilah mengetahuinya iaitu tentang iklan, jualan terus, promosi jualan dan publicity. Dan yang keempat, aa, murid, murid kena ingat adalah pengedaran iaitu tentang saluran yang ada yang bermula daripada pengeluar, kemudian ejen, uh -huh. pemborong peruncit dan akhirnya pengguna dan tak semestinya mengikut turutan kadang-kadang pengeluar boleh terus kepada pengguna dengan waktu sekarang inilah kan ya. pengguna pengguna terus kepada pengeluar-pengeluar hmm. untuk mendapatkan produk yang diinginkan ya ha, jadi inilah antara campuran pemasaran ataupun aa, perkara strategi yang perlu usahawan-usahawan ingat untuk di aplikasikan dalam perniagaan mereka. Ah, ha, maksudnya ha. dekat sini Cikgu Hafiz kan, kalau kita mempunyai satu produk yang berkualiti tetapi pemasaran kita pun tidak berkualiti pun tak boleh juga kan ya, Cikgu? Ya betul. Ah kan? ha, sebab itulah dia kena seimbang kan? Ya, kedua-duanya ha. penting. Pengeluaran pun penting, pemasaran pun penting. Penting. Okey, saya rasa murid-murid pun faham apa yang diterangkan oleh Cikgu Hafiz. Faham kan? Ah, ha. okey, seterusnya Cikgu okay. Hafiz. Ha -ha. seterusnya Mungkin boleh tanya Akmal untuk ha? lihat tentang promosi. Ah ha, promosi. Oh, Okey, okay, senang saja Akmal. Ah uh, promosi biasanya kalau kita lihat uh, hmm. peniaga-peniaga yang ada, hmm. uh, mereka menggunakan promosi melalui media apa? Media sosial, cikgu. Okey, media sosial. Hmm. Uh, selain daripada televisyen dan radio. Radio. Uh, jadi banyak sebenarnya dan apa nama promosi jualan yang dibuat oleh pengusaha-pengusaha atau usahawan-usahawan yang terlihat kalau di radio macam-macam iklan -macam, yang ada. Betul, kalau media sosial tu cikgu. Ha tekan back kuning, tekan back kuning yeah, tu. Ya, betul. Ha <laughs> <laughs> okey, je sekarang ni. Okey, kita teruskan kepada soalan contoh. Okey. Ha supaya murid, murid ingatlah bagaimana yang apa yang kita dah belajar tadi uh -huh. dan apa yang perlu penting yang dalam topik ini untuk okay. murid kuasai. Okey yang pertama nyatakan fungsi utama dalam perniagaan. Ah. ingat nanti. Akmal nanti dulu. Tengok okay. baca soalan dulu okey. Okey. <laughs> okey yang kedua senaraikan kategori tenaga kerja. Okey. Yang ketiga berikan jenis-jenis pengeluaran. Ha, saya dah sebut yang tadi betul okey yang keempat nyatakan faktor yang pengaruhi pemilihan lokasi uh -huh. atau lokasi perniagaan pun dari segi logik pun kita boleh dapatkan jawapan dia uh -huh. okey yang kelima berikan kaedah penentuan harga okey dan yang keenam nyatakan contoh iklan dalam talian ah dalam talian bahasa inggerisnya online lah kan online lah. Ha, jadi mudah sebenarnya kan yang daripada contoh uh -huh. iklan dalam talian okey cuma Uh, cara menjawab ah murid, murid kena ingatlah adanya markah itulah sebagai panduan. Okey. Maknanya kalau nyatakan fungsi utama dalam perniagaan dua markah. Hmm. Jadi jawapan dia ada dua. Dua betul dua. Akmal. Ha. Okey belum jawab ni dah tahu dah ni. Ah ha, jadi saya dapat tu markahlah ni. <laughs> belum lagi jawapan oh, oh, tak okay. jawab. Okey. Ha. Okey. Boleh Akmal cuba? Boleh cikgu. Cikgu, a uh, saya ada satu soalan kan. Mungkin ada murid-murid hmm. kan bila dia tengok situ ada dua markah tapi dia nak letakkan tiga ataupun empat jawapan. Boleh ke sebenarnya cikgu Hafiz? Okey, hmm. ah ha, kalau ikutkan tak jadi masalah. Boleh. Tetap okay. juga kalau jawapan itu uh, memenuhi a uh -huh. uh, pemarkahan dia akan dapat markah penuh. Ah ha, walaupun, walaupun keempat-empatnya diberikan tu betul tapi yeah. hanya dikira dua, dua saja kan? Yeah, Okey, baik. Okey. Mm -hmm. Boleh Akmal cuba. Yang mana? Soalan pertama, Soalan Cikgu. Pertama. Nyatakan fungsian utama dalam perniagaan. Ha, macam ha. tadi Cikgu Hafiz ada terangkan, apabila kita sebut saja fungsian utama, semestinya adalah salah satunya kewangan, lah, Cikgu. Okey, betul. Ha, dan lagi satu adalah pemasaran. Okey. Ha, uh, boleh bagi lagi ke? Oh, ini lagi satu. Sumber manusia. Okey. Ha, itu saja saya ingat, Cikgu. <laughs> awal lagi tadi? Ha? Yang awal tadi? Yang awal tu. Oh, Uh, kita keluarkan barang, uh, kita nak jual jadi pengeluaran lah. Ya, yeah, ke. bagus. Betul. Uh. Okey, ya. Yeah. Maknanya kita dah empat sebenarnya aku Akmal sebut. Walaupun yeah. kita baru belajar dua saja tadi. Oh, okay. uh, oh, yeah. terlebih lah, ni. <laughs> tapi awal tadi kita dah nampak dah tentang uh. utama dalam perniagaan. Okey, yeah. betul? Dapat dua markah. Dua markah. Cikgu, mungkin cikgu boleh berikan tip juga kan apabila seorang pertama ini dikatakan nyatakan fungsian utama. Jadi, okay. apa yang mula -mula dia nak kena hafal tu cikgu? Oh, kalau fungsian utama je, mungkin ada huruf yang empat P ke dua A, dua W ke, contohnya macam tu. Okey, maknanya bila disebut utama, fungsian hmm. utama maknanya merujuk kepada yang awal lah supaya hmm. jangan, dan perniagaan ini supaya kita hmm. tidak keliru kepada pengurusan. Bila okay. pengurusan dah lain dah. Menjadi mm -hmm. fungsi utama untuk perniagaan iaitu di mana tadilah pengeluaran kan? Mm -hmm. ha, pengeluaran Mhm. Mm kan P ingat. okay. kemudian pemasaran, mm -hmm. P lagi kan? Pemasaran. Mm -hmm. okay. Jadi dah dua markah dah. Oh, Jadi okay. tak perlulah kita nak cari jawapan yang lain kan. Mm -hmm. ha, tapi walaupun begitu bila pemasaran pastilah mm -hmm. tadi kan memerlukan ke keuangan. Oh iya. Yeah. Okey. K. Okay. Dan akhir sekali, macam ada empat, ah iaitu sumber Manus. manusia. Okey. Hmm. Ah okay. jadi inilah empat fungsi utama dalam perniagaan. Okey, soalan kedua. Okey. Senaraikan kategori tenaga kerja. Ah. ah, ini yang ada kena mengenai dengan yang mahir, ah. tidak mahir, separuh mahir. Mahi. Okay. Eh, separuh ke setengah mahir? Boleh, boleh. Separuh mahir kau Sep... setengah pun kita terima lah. Oh, okey. So, maksud yang sama. Ah, ah. Okey, bagus, betul. Betul eh? Yeah. Ah, soal saya rasa ini adalah salah satu soalan bonus sebenarnya kan. Soalan mudah untuk murid, murid menjawab betul cikgu. Ya, yeah, betul. Ah, dia kata kategori tenaga kerja ni kita tahulah mahir, ah, ada yang mahir, yeah. ada yang kurang mahir dan yeah. ada yang tidak. Ya, ma, hey. Senang saja dapat yeah. tiga markah. Betul, cikgu Ya, yeah, betul. Ah. Okey. Ha, jadi, itu antara uh, jawapan yang boleh diberikan. Mm -hmm. Okey. Okey. Ha, sebabkan banyak uh, persoalan ini, kita ambil yang mudah-mudah. Mm -hmm. Okey, kita tengok uh, soalan yang ke-6. Okay. Ha, nyatakan contoh iklan dalam talian. Mm -hmm. ha, menyatakan contoh iklan dalam talian. Ah, yang ini ha. tadi, saya ingat cikgu ada mengatakan mengenai berkelompok. Okey, itu dekat berkelompok tu jenis pengeluaran. Jenis pengeluaran. Ha ni soalan ni dekat nyatakan contoh iklan dalam talian. Oh, oh kita pergi soalan yang ke 6, yang ke -6 dulu. Yang ke 6 dulu. Oh kita lompat. Okey lompat. Cikgu ini lak. kita tahulah <laughs> tadi media sosial. Okey. Lepas tu kalau kita tengok zaman sekarang pun kalau kita buka email kita kan banyak saja iklan-iklan yeah. hantar email kepada kita. Oh beli ni dapat 50% yeah, kan. Okay. Beli dua percuma satu. Jadi jawapan yang saya nak kunci yeah. media sosial email. Ya, yeah, bagus <laughs> betul. Dapat full mark. Ah. Okey. Ha, jadi mudah sebenarnya kan dah menjadi kebiasaan untuk persediaan kita sebenarnya soalan-soalan yeah. ini uh -huh. kan ha, memang kita sudah mengetahuinya. Uh -huh. Okey, ha, kita cuba pula yang ke ketiga. Ketiga. Ha, mana tadi berikan jenis-jenis pengeluaran. Mhm. Uh -huh. Uh, okay. yang, yang itu macam tadi saya ada berikan jawapannya secara berkelompok. Okay. Lepas tu secara apa cikgu uh, ma masa. Masa, okay. Masa. Dan lagi satu apa ni cikgu eh uh. Uh, <laughs> mengikut tempahan. Oh iya ke. Uh. Nanti kita tunggu dahulu jawapan dia oh. lepas ni. <laughs> Okey. Okey, olepas sikit gua eh. Okey. Okey. Okay. Kita teruskan soalan yang keempat. Aha. Nyatakan faktor yang mempengaruhi pemilihan, pemilihan, pemilihan lokasi. Oh, ini ha. cikgu ini saya ada pengalaman cikgu. Ha, okay. Salah satunya mestilah jar kedai kita hmm. ataupun apa yang kita usahakan itu kan. Yeah. Jaraknya kena berhampiran cikgu, betul? Ya, yeah, betul. Betul. Okey, okay, lagi. Jarak kena berhampiran. Lepas tu lagi satu juga adalah kemudahan pengangkutan cikgu. Okey. Ha, kan untuk orang nak datang beli dan sebagainya. Ya, yeah, okey. Ha, saya ingat dua je cikgu. Dua je. <laughs> <laughs> okey, tak apa kita lihat ha. kepada jawapan tadi. Okey. Okey. Itu ha, ha. memang jawapan ni kalau sebenarnya soalan ni kalau dalam peperiksaan SPM mm -hmm. dia adalah dekat bahagian A. Okey. Ha, bahagian A soalan dia uh, dipanggil respon terhad lah maknanya mm -hmm. kita memberi jawapan yang ringkas padat. Okey. Itu okay, tadi pengeluaran pemasaran, kewangan tersembun manusia mm -hmm. ha, tapi mana aku nak tanya tadi lah kalau okay. tulis sempat pun tetap dua markah. Dua markah juga. Okey. Ha, kemudian yang kedua tadi tentang kategori. Uh, Tenaga kerja ataupun sumber manusia, mm -hmm. dan antuk pekerja mahir separuh mahir atau tidak Mah mahir. Okey, dan yang ketiga tadi tentang jenis pengeluaran. Mm. Okey, mengikut tempahan secara berkelompok dan secara masa. Okey, dan seterusnya tentang inilah tentang apa yang dikatakan tentang faktor yang kan? mempengaruhi pemilihan, pemilihan lokasi okey okay, tentang jarak berhampiran kemudahan kemudian infrastruktur uh -huh. dan kemudahan pengangkutan uh -huh. okey kemudian yang kelima ni yang tak tanya tadi tak apa uh -huh. iaitu berkaitan tentang jenis ataupun kaedah, kaedah penentuan, penentuan harga, harga. okey tiga markah saja tiga kena ingat kan uh -huh. iaitu harga kos kemudian uh -huh. harga pesaing uh -huh. dan harga persepsi pelanggan harga penembusan dan yang kelima iaitu harga penarahan. Okey harga okay? penarahan. Ha, oh, harga okay. penarahan. Okey yang terakhir soalan yang keenam Mhm. Uh -huh. iaitu tentang apa tadi? Ah uh, ni cikgu contoh contoh iklan, iklan dalam talian. dalam talian. Okey. Itulah iaitu tentang uh -huh. uh, laman sesawang uh, ataupun laman web lah uh -huh. kan ataupun media, media sosial. sosial kemudian email Ha, itu email lah dah biasa sekarang semua kebanyakannya ada email uh -huh. dan engine carian ha, berkaitan tentang laman web tadi lah betul ha, jadi tu. inilah uh, soalan yang murid-murid kena ingat bentuk-bentuk yeah. soalan dan jawapan yang mudah untuk kita sama-sama uh, ingat yeah. uh, apa yang kita telah pelajari. betul betul cikgu kalau saya dapat lihat juga kan soalan nombor 6 menyatakan contoh iklan dalam talian pun saya pasti murid-murid kan ada keliru dia pergi letak surat khabar yeah. kan dia ada letak di uh, iklan di televisyen yeah. itu boleh dikategorikan dalam talian juga ke atau macam mana tu Encik Goffis? Okey kalau surat khabar itu mm -hmm. maknanya dia secara fizikal. Mm. Ha, jadi dia itu dinamakan luar talian. Ah. Ha, jadi jangan keliru lah. Maknanya yang dalam internet itulah walaupun memang ada surat khabar Betul. yang adanya dalam web, laman web lah. Mm -hmm. Yang pentingnya uh, beza talian dengan luar talian luar talian ha, walaupun talian. nampak je mudah soalan ini kan yeah. tetapi kalau murid yang tak faham betul-betul maksud soalan itu kehendak soalan itu kita juga boleh kehilangan markah betul cikgu Hafiz ya yeah, betul ha okey okay, baik ha banyak dah cikgu Hafiz kongsikan kepada kita dan telah menguji kita semua dan alhamdulillah saya pun uh, agak cemerlang sebenarnya cikgu Hafiz eh? ya yeah, betul <laughs> okey baiklah kita nak berhenti rehat dulu kepada anda semua jangan ke mana-mana selepas ini kita akan kembali lagi dalam menengah atas Okey, masih lagi menyaksikan Menengah Atas bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, di dalam uh, soal kali ini, Cikgu, ha, kita nak sambung balik apa yang kita dah belajar bersama dengan pelajar yang cukup cemerlang, uh, Akmal Nazri. <laughs> Silakan, Cik Hafiz. Okey, ha. kita teruskan dengan kewangan ya. ataupun fungsian perniagaan yang ketiga. Ya. Okey, tadi dua tadi kita dah belajar uh -huh. iaitu tentang fungsian... Ke fungsi apa yang pertama tadi? Ha, fungsi perniagaan. <laughs> Okey, itu tajuk dia yang pertama tentang pengeluaran. Pengeluaran. Okey, yang kedua tentang ha, pemasaran. Pemasaran. Okay, Ini kewangan. Kewangan. Dapat semua manusia. Ya, yeah, bagus. Okey. Kewangan. Yang pertama tentang sumber dana. Okey, murid kena ingat ataupun usahawan juga kena tahu iaitu tentang sumber dana yang perlu okay. usahawan ada iaitu pertama ha. dana dalaman. Okey, dan dalaman ini merujuk kepada simpanan pribadi uh -huh. ataupun modal reserve. Ini berkaitan kalau sebuah syarikat lah yang memiliki modal yang besar. Uh -huh. tapi biasanya usahawan atau peniaga adanya simpanan pribadilah itu penting. Uh -huh. Okey, yang kedua adalah dana luaran. Apa maknanya dana luaran adalah dana yang diperoleh daripada membentuk pinjaman sama ada pada bank institusi kewangan dan agensi kerajaan. Okey, institusi kewangan ini. Ha, seperti kita lihat banyak seperti tekun contohnya UMB okey agensi kerajaan ni mungkin ada dari segi MARA mm -hmm. okey bank bank-bank perdaganganlah okey kemudian yang kedua tentang kepentingan pengurusan kewangan okey mm -hmm. ada empat kepentingan pengurusan kewangan okey kena ingat yang pertama memastikan hasil kewangan yang dapat menampung perbelanjaan dan mendapat keuntungan ha, Ini mestilah eh, pentingnya pengurusan kewangan Okey, yang kedua, memastikan memiliki aliran wang yang mencukupi. Hmm. Dan ketiga, mengagihkan sumber kewangan yang terhad. Okey. Dan yang keempat, memastikan tidak dibebani hutang yang banyak. banyak. Okey, jadi kepentingan pengusahaan kewangan ni amat diperlukan sebagai seorang usahawan ya. maupun kita sebagai individu lah yang memiliki wang, kan? Hmm. Jadi kita lihat kepada Seterusnya, okay. Iaitu tentang penyata belanjawan tunai. Bila okay. kita adanya uh, sumber dana, adanya kewangan, pasti kita kena ada catatan lah dari segi sebagai usahawan. Perlunya uh, tentang akaun ataupun belanjawan tunai ini perlu dicatat. Iaitu uh, kita kena ingat apa itu penyata belanjawan tunai. Iaitu penyata yang menyenaraikan anggaran penerimaan dan pembayaran tunai secara sistematik hmm. bagi suatu jangka masa tertentu. tertentu. Ha, jangan kita main belanja saja sebab kita nak memastikan perniagaan kita itu dalam keadaan terkawal dan yang pastilah kita mengharapkan keuntungan. Jadi fungsi penyata belanjawan tunai ini murid kena ingat iaitu yang pertama menyediakan maklumat penerimaan, pembayaran serta baki tunai. Yang kedua menjadi panduan untuk mohon pinjaman. Yang ketiga Membuat perbandingan anggaran dan yang sebenar. Jadi oh. ini penting penyata belanjawan tunai dan keempat mengawal airan masuk dan keluar. Okay. Kelima mengukur keupayaan perbelanjaan dan hutang uh -huh. dan yang keenam merancang penerimaan dan pembayaran. pembayaran. Okey dalam kewangan kalau kita lihat jabatan kewanganlah lah memang hmm. berfungsi yang begitu besarah dalam sebuah perniagaan atau syarikat untuk memastikan lah keuntungan berterusan ataupun hutang tidak dibebanilah kan uh -huh. kepada perniagaan. Okey ini contoh penyata belanjawan tunai. Oh, okey. Okey. Ah ha, jadi uh, aku pun nampak kan maknanya adanya uh, iaitu tentang modal awal uh -huh. ataupun adanya penerimaan kemudian adanya jualan tunai okey kemudian adanya akaun belum terima uh -huh. dan adanya pinjaman. Kebiasaannya ada tempoh yang terdekat. maknanya dikata paling kurang tiga bulan. Okey. Ha, paling kuranglah. Kan, supaya kita nampak gambaran satu bulan ke satu bulan, ataupun mungkin kita boleh buat enam bulan. Ha, jadi ini antara penyata belanjawan tunai yang perlu usahawan uh, sediakan untuk memastikanlah uh, pembayaran atau penerimaan itu dapat dilihat dengan jelas. jelas. Okey. Ah, ha, boleh nampak Akmal? Boleh cikgu. Okey, ha. yang mana akhir sekali pertamalah Ogos itu, yang akhir sekali sekali lah baki hantar bawah, eh makni naik ke atas semula untuk kan. kita bawa buah ke bulan seterusnya, ya. betul? Ha. Ha, kemudian daripada bawah tu masuk ke Oktober pula. Betul. Okey, walaupun kita lihat adanya lebihan, ada yang kekurangan. Ha, kalau Ogos itu ada lebihan. Uh -huh. Ada pun September ada kekurangan dah kan? Ada negatif uh -huh. tu. Ha, tapi sebabkan adanya jualan tunai yang lebih, ha, dia akan membantu ataupun adanya pinjaman. pinjaman. Kan, ha, kita lihat ada pinjaman di bulan Oktober tu. Hmm. Okey, ha, ini contohlah penyata belanjawan tunai. Okey, seterusnya iaitu tentang penyata kewangan. Ha, dari segi uh, kewangan pentingnya uh, penyata kewangan disediakan di akhirlah hmm. untuk memastikan kedudukan kewangan sesebuah syarikat ataupun perniagaan iaitu satu laporan kewangan secara berkala tentang kedudukan kewangan pada penghujung sesuatu tempoh kewangan biasanya kita sediakan di hujung tahun lah tapi mm -hmm. boleh berlaku di pertengahan tahun eh, tapi nak memudahkannya daripada Januari kepada Disember lah mm -hmm. jadi ada dua penyata kewangan yang usahawan perlu sediakan iaitu pertama akaun perdagangan dan untung rugi Kemudian yang kedua, penyata kedudukan kewangan. Okey, kedua-dua penyata ini ataupun kedua-dua akaun ini tak lain tak bukan untuk menjelaskan ataupun memberi maklumat berkaitan tentang keuntungan atau kerugian. Sama ada untung kasar maupun untung bersih ataupun rugi kasar ataupun rugi bersih atau nilai aset, liabiliti dan ekuiti pemilik perniagaan. Okey kita lihat contoh akaun perdagangan dan untung rugi. Okey. Ha ni ada dalam boleh rujuk dalam buku teks. Yang mana berkaitan bermula dengan jualan, kemudian tolak pulangan jualan, ada jualan bersih dan kemudian adanya kos jualan yang mana akhirnya adanya pulangan belian, ada belian, ada pulangan belian, okey dan kita akan lihat ada untung kasar peringkat awal. Kemudian kita akan tambah hasil kan dan kemudian adanya tolak belanja uh -huh. yang bawah sekali adalah untung bersih. Okey, mudah cerita daripada jualan kan kita adanya tu apa nama hasil uh -huh. dan kita akan tolak belanja. jadi dapatlah untung bersih. Okey, ini contoh akaun perdagangan dan untung rugi. Okey, manakala seterusnya contoh penyata kedudukan kewangan. Okey, yang menggambarkan tentang aset bukan semasa, aset semasa Kemudian tentang bank, akaun di bank ataupun tunai. Okey, begitu juga adanya liability semasa. Kemudian adanya modal kerja dan ekuiti pemilik. Hmm. Ada pun ada bawah sana liability bukan semasa, semasa. iaitu pinjaman. pinjaman Okey, yang mana jumlahnya dia akan samalah. Yang kita lihat modal kerja itu bawahnya dan 196 ribu lebih kurang kan. Maknanya bawah pun sama. Inilah contoh penyata kedudukan kewangan. Okey, hmm. ha, itu tentang kewangan. Ha, memang kalau orang yang tak minat duit, ha, umbo, <laughs> memang agak lemah lah. Tapi usahawan memang yeah. nampak RM je lah kan. Duit, apa lagi? Apa lagi lah kan, itulah tujuan dia. Okey, ha, cuma dari sudut dokumentasi itulah. Yeah. Ha, jadi cabaran kepada uh, setengah usahawan, walaupun kita adanya pekerja, tentulah hmm. kita akan memilih uh, mereka yang mahir. bidang mahir dalam bidang perakaunan. Ha, okay, untuk membuat kerja kira-kira itu. Ya, ya yeah, betul. Ya, yeah, jangan pening-pening. <laughs> Okey, seterusnya so kita masuk kepada sumber manusia. <laughs> ya. fungsi fungsian yang seterusnya dalam perniagaan iaitu, iaitu sumber manusia menyebabkan perancangan, keperluan dan pengagihan sumber manusia dalam jabatan yang sesuai. Okay. Fungsian ini melakukan pengawalan dari aspek perekrutan pekerja. Ha, perekrutan itu dari segi pemilihan daripada awal. Kemudian latihan dan pembangunan, penilaian prestasi, keselamatan dan hubungan pekerja dengan majikan. Ha, Kebiasaannya uh, fungsian ini di, dilakukan oleh Jabatan Sumber Manusia, ha, kalau bahasa Inggeris Human Resource lah kan ataupun mungkin ada yang gunakan modal insan. Okey ni antara nama-nama yang berkaitan tentang sumber manusia. manusia. Okey, sumber manusia ini penting dalam sebuah organisasi ataupun perniagaan. Mhm. Mm iaitu yang pertama, pastikan perniagaan tersebut memiliki sumber maklumat yang mencukupi. Mm -hmm. Mana tiga kata dari si pengeluaran, perlunya maklumat tentang pekerja yang memelu diperlukan yang sesuai atau bilangannya yang memadai tentang pekerjaan yang hendak disediakan. Mm -hmm. Okey, yang kedua memastikan pengambilan tenaga kerja yang sesuai dengan keperluan. Ketiga, memastikan agihan bilangan pekerja yang mencukupi dalam semua bidang kepakaran. Keempat, mengekalkan motivasi pekerja agar kekal dalam organisasi Itu peranan semua manusia ini. Mesti uh -huh. dia. kemudian yang kelima menyediakan latihan dan pembangunan sumber manusia Betul. dan yang keenam memastikan kebajikan pekerja sentiasa dijaga. dijaga. Ha. Okey, ini pentingnya sumber manusia. Yeah. Eh, sebab untuk motivasi dalam bekerja lah. Betul. Okey, dalam perancangan sumber manusia uh -huh. ini ada cara ataupun langkah yang kena ingat secara ringkas itulah pertama analisis kerja, kemudian kedua merekrut, ketiga pemilihan, yang keempat penawaran kerja dan yang kelima induksi. Ha, itu dari segi pengambilan sumber manusia ada lima hmm. langkah. Kemudian dari sudut pengekalan sumber manusia ada lima kaedah. Ha, secara kebiasaannya lah dalam mana-mana organisasi perniagaan Biasa yang pertama, pampasan. Ha, dah dapat pampasan. Biasa pampasan ini merujuk kepada apa? Akmal, boleh cuba pampasan ni cikgu kalau terlibat yang kemalangan ha, itu terhadap kalau dari segi insurans ni saya sebagai sebagai pekerja apa kita dapat Ini. ni gaji, <gaji. Yeah. okey ha, gaji allowance tu dikira sebagai pampasan sebenarnya Aa, saya fikir duit je cikgu <gaji> okey yang kedua adalah latihan dan pembangunan ketiga penilaian prestasi kerja mm -hmm. keempat tindakan disiplin dan yang kelima perhubungan industri ha, yang melibatkan tentang latihan-latihan itulah ada kaitanlah kan ya, tentang perhubungan industri ini dan yang ketiga dalam perancangan sumber manusia sudah pastilah yang kata RM RM itu Aha. untuk sebagai kebajikan pekerja tak lain tak bukan itulah caruman KWSP KWSP itu apa, Akmal kumpulan wang simpanan pekerja wah bagusnya yeah. murid saya ni yeah. saya duta okay. cikgu duta okey <laughs> dan perkeso okey perkeso ini pun penting jugalah dalam setengah industri yang memerlukan sebagai kata tadi lah mm -hmm. untuk sebagai langkah keselamatan ataupun sebagai langkah kebajikanlah sebagai pekerja. Yeah. Okey, ha, kita lihat soalan contoh. Ha, soalan respon terhad dan terbuka. Okey. Ha, pertama, terangkan fungsi utama dalam perniagaan. Okey, dalam ujian, ha, dalam kita pentaksiran ini kita lihat bagaimana terangkan fungsi utama dalam perniagaan. Ha, uh, peranan kita 8 markah. Uh, macam mana tu cikgu nak ha, jawab ni? Banyak ni. Ha. Dan 8 markah. Jadi dalam ujian ini Agak mudah tadi, kita dah ingat tadi. Cuba Agman sebut tadi, apa fungsi utama? Yang kewangan semua manusia ha, tu. Ya. Yeah. Ha, Mula-mula pengeluaran, okay. pemasaran. Yeah. Uh, lepas tu kewangan, okay. manusia. manusia. Dapat empat markah. Oh, empat markah? Dah. Lagi empat, empat, je markah. Markah. Terangkan. Oh. Ah, okay. Jadi, jadi contoh pengeluaran tadi kita terangkan apa pengeluaran itu. Okay. Kemudian kewangan tu kita terangkan lagi. Oh. Okay. Kemudian begitu juga dengan semua manusia kita terangkan. Okay. Setiap fungsi utama itu dapatlah setiap empat itu Aha. boleh dapat. 8 markah. Marka. Cikgu boleh ah, tunjuk tu. tak macam mana nak cara menjawab tu cikgu? Okey. Hmm. Dan, ah, cara menjawabnya kalau dengan a dululah kita pergi kan a dulu okey kita boleh tengok Ini ni contohlah okey maknanya kita boleh hmm. terangkan fungsian pengeluaran kita sebut fungsian pengeluaran tu dah dapat satu markah okay. kemudian dilakukan oleh jabatan pengeluaran dah dua markah dah oh ataupun kita boleh terangkan lagi mungkin kita idea kita banyak maknanya fungsian pengeluaran itu menghasilkan produk atau Aha. perkhidmatan yang dapat memenuhi keperluan dan kehendak pengguna okey okey Kemudian kita sebut ataupun kita tulis fungsian pemasaran pula uh -huh. dilakukan oleh Jabatan Pemasaran dah dapatlah markah tu. Kemudian kita terangkan lagi aktiviti itu mencipta nilai produk, menentukan harga, melakukan promosi dan mengedarkan produk pun dah dapat markah. Jadi aktiviti ini yang kita kata pemasaran itu berkesan untuk mencipta permintaan bagi produk dan perkhidmatan yang dipasarkan. Itu dah dapatlah empat markah. Jadi 8 lah Jadi kan? 8. Ha, tambah hmm. lagi tentang kewangan dan sumber, sumber manusia. manusia. Okey, oh, ha, okay. tu caralah menjawab untuk fungsi utama dalam perniagaan. Okay. Manakala, jelaskan kepentingan pengeluaran. Hmm. Ha, ada 6 markah. So kalau 6 kena bagi 3? Ya. Oh. Tiga kepentingan pengeluaran. Dan oh, juga tiga Akmal contoh. Faham mayat, ya. Ataupun penerangan. Jelak penjelasan daripada kepentingan pengeluaran. Oh. Ha. Jadi itu antaralah contoh hmm. untuk kita cara menjawablah hmm. kan. Berpandu kepada markah yang ah. diberi. Kemudian bagaimana cara menetapkan sasaran pasaran hmm. dan yang keempat, mengapakah pengurusan sumber manusia penting dalam hmm. sesebuah perniagaan? perniagaan. Ha. Itu tentang kepentingan dalam sesebuah perniagaan. Ha. Hmm. Agak aku boleh jawab ni. Yang mana cikgu? Yang B tu. Ya. Yeah. Yang B tu saya ingat yang ada cikgu selalu sebut tu menukar input ke output tu. Okey. Aha. ha. Ah bagus. Sudah dapat dah markah tu. Sa ha. Baru satu? Baru satu. Saya bersyukur dengan apa yang ada. <laughs> Okey, kita <laughs> cuba uh, lihat contoh jawapan. Okey, yang pertama, ah uh, menukar input kepada output. Lepas tu dan bagilah dia punya yeah. penerangan. Ya, yeah. yeah. menjalankan proses oh, transformasi okay. input untuk menghasilkan output. Okey ini sebagai rujukanlah jawapan uh -huh. dalam buku teks. Okey okay, kemudian yang kedua menghasilkan produk atau perkhidmatan. Tadi input pada output kan. Uh -huh. Ini menghasilkan produk atau perkhidmatan. Dah dapat dua markah uh -huh. kan. Mana kata kita terus terangkan bagaimana menghasilkan produk dan perkhidmatan untuk pengguna dengan mematuhi spesifikasi dan kualiti produk yang telah ditetapkan. Okey. Kemudian kita pilih sama ada yang ketiga, melakukan kawalan awalan semasa dan selepas yang mana memastikan uh, setiap peringkat dilakukan untuk memastikan output dihasilkan berkualiti jadi kalau kita pilih satu, dua, tiga. Ada dapat enam markah. Ah, maksudnya, ah. bentuk soalan seperti ini, cara kita menjawab pun adalah meletakkan isi dan juga huraian. huraian. Lah kan? Tekniknya ya. Yeah. kan? Ya, yeah, betul. Haa. Itu dia punya cara untuk menjawab soalan hmm. ujian ini. Lah, yeah. kan? Okey, seterusnya. berkaitan tentang hmm. yang ketiga tadi lah. Bagaimana cara menetapkan sasaran pasaran. Hmm. ini ada enam markah. Hmm. Jadi ada enam ataupun daripada setiap satu cara itu ada huraiannya. Aa. Sebagai contoh dan sebagai rujukan dalam buku teks okay. mendapatkan profil pelanggan di kawasan yang telah dikenal pasti. Mm -hmm. Itu dah satu markah sebenarnya. Okay. Okay, kemudian kita terangkan lagi terdiri daripada umur, jantina, pendapatan dan penyelidikan. Mm -hmm. Kemudian membagikan pasaran mengikut segmen Iaitu pasar yang besar dipecahkan kepada pasar pasar yang lebih kecil mm -hmm. kemudian yang ketiga memilih pasaran sasaran iaitu pengguna yang berpotensi akan mendatangkan pendapatan lumayan mm -hmm. ataupun keuntungan untuk perniagaan okay? okay dan yang keempat tentang kepentingan sumber manusia Manusianya. okay ada lima markah mm -hmm. mana kita pilih lima saja okay. ha, lima isi saja tentang kepentingan pengurusan sumber Manusia, yang mana dekat situ ada enam, kita hanya pilih lima saja cikgu kan? Jadi terpulang okay. kepada murid-murid semua untuk memilih sama ada memastikan perniagaan tersebut memiliki sumber manusia yang mencukupi, memastikan kebajikan pekerja setiasa dijaga dan sebagainya. Kalau nak tulis lebih pun tidak ada masalah cikgu yeah, kan? Ya betul. Ha Jadi. kalau anda meletakkan enam dan kalau enam tu betul apa cikgu pun bangga okay. dengan anda. <laughs> ya yeah, betul. Okey okay. baik itulah dia cikgu eh yeah, di dalam uh, sumber manusia dan juga kewangan. Kewangan. Ya yeah. baik kita nak berhenti sekali lagi kepada anda semua. Jangan kemana-mana selepas ini kita akan kembali lagi dalam Menengah Atas. KPM Baik, masih lagi menyaksikan Mendengar Atas bersama dengan saya, Akmal Nazri. Cikgu Hafiz, okay. saya rasa bila saya dah belajar mata pelajaran fungsi perniagaan ini, kan, bab fungsi perniagaan ini, saya tak sabar dah nak memulakan perniagaan saya, Cikgu. Ya, betul. Ah. Ini kita dah menguasai lah. Uh, tentang uh, fungsian perniagaan utama sebenarnya Betul. Dan memang dah boleh jadi usahawan dah ya. uh, Tinggal lagi kena bertindak sebenarnya Okey, kali ini apa yang cikgu ingin kongsikan kepada murid-murid silakan Okey, seterusnya kita akan lihat tentang hubungan penyerasan antara fungsian oh. Kita dah belajar ataupun dah mengetahui tentang pengeluaran, kewangan, pemasaran dan sumber manusia okay. Empat fungsian itu dan semestinya dia ada kaitan antara satu sama lain Itu mm -hmm. ha, yang dikatakan tentang hubungan penyelarasan okay. Yang murid kena ingat dan fahamlah Apa kaitan antara satu fungsian dengan fungsian yang lain mm -hmm. Okey, kita lihat kepada fungsian pengeluaran dahulu Yang mana pengeluaran, kalau kita lihat Boleh wujud dalam buku teks Berkaitan tentang fungsian pengeluaran dengan kewangan mm -hmm. Di mana Jabatan Pengeluaran akan mohon peruntukan Daripada Jabatan Kewangan untuk membeli bahan mentah mesin dan jentera untuk melakukan pengeluaran produk baharu. Hmm. Jadi inilah pentingnya kaitan yang perlu murid-murid ingat ataupun usahawan mas, mestilah tahu eh, tentang kaitan antara pengeluaran dengan kewangan. Ya. Manakala pengeluaran dengan pemasaran pula, di mana jabatan pengeluaran akan meminta jabatan pemasaran untuk melakukan penyelidikan pasaran untuk mengetahui citarasa pengguna dan juga mempromosikan produk yang bakal dikeluarkan. Jadi bukanlah pengeluar yang memasakkan. Pastinya Jabatan Pemasaran yang melakukannya bermula dengan penyelidikan. Manakala sumber manusia kaitannya pengeluaran akan memberikan maklumat tentang keperluan pekerja kepada Jabatan Sumber Manusia dan minta untuk merekrut pekerja yang diperlukan. Mungkin pengeluaran memerlukan pengeluaran yang besar, mungkin produk mungkin satu hari dan 100,000. Pekerja mungkin ada 10 orang saja tidak mencukupi. Maka dia akan minta semua manusia memastikan ataupun memerlukan beberapa orang pekerja lebihan untuk mm -hmm. menyelesaikan aktiviti pengeluaran. Okey, kemudian yang kedua tentang kewangan pula. Yang jawatan kewangan akan menyalurkan sumber kewangan kepada jabatan pengeluaran untuk membeli bahan mentah, mesin dan jentera yang diperlukan. diperlukan. Ha, jadi itu kaitan kewangan dengan pengeluaran. Mm -hmm. Kemudian kalau kita lihat pada pemasaran pula, semestinya lah Jabatan Kewangan akan menyalurkan dan uh, menyalurkan dana kepada Jabatan Pemasaran untuk melaksanakan strategi campuran pasaran yang berkesan. Ha, yep. Jadi campuran pemasaran tu ada empat lah yang kita ingat tadi kan. Kemudian yang seterusnya adalah kaitan tentang sumber manusia di mana Jabatan Kewangan akan menyalurkan dana kepada Jabatan Sumber Manusia untuk apa? tak lain tak bukanlah untuk melakukan pembayaran gaji dan upah kepada tenaga pekerja organisasi. Okey kita lihat seterusnya yang kedua atau yang ketigalah yep. iaitu tentang pemasaran uh, terhadap pengeluaran pula. Di mana jabatan pemasaran akan melaksanakan penyelidikan pasaran dan memberikan maklumat kepada jabatan pengeluaran uh -huh. tentang cita rasa pengguna terhadap produk dan spesifikasi produk yang diminati oleh pengguna manakala Jabatan pemasaran untuk Resi kewangan akan mohon peruntungan kewangan atau dana untuk melaksanakan strategi campuran pemasaran yang berkesan bagi produk baru dan seterusnya dari sudut uh, sumber manusia, Jabatan pemasaran akan memberikan maklumat tentang keperluan pekerja kepada Jabatan sumber manusia dan minta Jabatan sumber manusia merekrut pekerja yang diperlukan untuk melaksanakan strategi campuran pemasaran yang berkesan. Dan yang terakhir yang keempat sumber manusia pula Yang kaitan tentang uh, pengeluaran uh -huh. Jabatan Sumber Manusia akan mendapatkan maklumat tentang keperluan pekerja Oleh Jabatan Pengeluaran dan merekrut pekerja untuk Jabatan Pengeluaran Yang akan melaksanakan pengeluaran produk baru Kemudian yang kedua Jabatan Sumber Manusia akan mohon dana Daripada Jabatan Kewangan untuk membayar gaji dan upah pekerja baru Yang akan mengusahakan pengeluaran produk baru uh -huh. dan seterusnya sumber manusia yang berkaitan tentang uh, tu pengambilan jabatan sumber manusia akan melakukan pengambilan pekerjaan sesuai untuk melaksanakan kerja di jabatan pemasaran mengikut maklumat permintaan daripada jabatan pemasaran ya. okey uh, jadi itulah silang uh, kita lihat tentang hubungan, hubungan antara pemasaran dengan ataupun sumber manusia ataupun keempat-empat itu antara satu sama lain, lain. okey kita lihat soalan contoh yang mana ujian kita ini pun antara cabaran lah bila lihat markah banyak saja jadi jawapan ini pun banyak lah sebenarnya iya cikgu jadi contoh bincangkan hubungan fungsian pengeluaran ya. dengan fungsian yang lain kalau macam ni, cikgu bila Kehendak soalan itu dia kata bincangkan. Ya. Macam mana nak jawab tu cikgu? Bila bincangkan? jangan risau. Hmm. Ya segala kita kaitkan tentang fungsian pengeluaran, bila kita kaitkan tentang pengeluaran dengan pemasaran, dengan kewangan, kita dah membincangkan sebenarnya. Huh? jadi oh. apa maklumat ataupun jawapan yang kita nak beri? Ha uh -huh. seperti kita lihat yang terangkan tadi iaitu tentang Bagaimana? Jabatan Pengeluaran akan mohon peruntukan daripada Jabatan Kewangan untuk membeli bahan mentah, mesin dan jentera untuk melakukan produk yang baru. Ha, jadi, oh. ini sini dah dapat berapa markah? Dua. Dua markah. Lagi, kalau lagi empat cikgu, empat ha, markah. Kita, lihat, kita terangkan lagi atau bincangkan lagi. Jabatan oh. Pengeluaran akan minta Jabatan Masyarakat Uh -huh. untuk melakukan penyelidikan uh -huh. pasaran untuk mengetahui citarasa pengguna dan uh -huh. juga mempromosikan produk yang bakal diedar dikeluarkan. Okey, dan seterusnya yang ketiga, jabatan pengeluaran akan memberikan maklumat tentang keperluan pekerja kepada jabatan sumber manusia dan minta untuk merekrut pekerja yang diperlukan. Ah, oh. ha, jadi faham kan? Ha. Tentang jawapan tentang soalan yang ditanya tadi lah. Jadi, okay. dapat enam markah. Dapat enam markah. Okey. Okey, cuba. Boleh. Uh, Akmal, fungsi kewangan boleh membantu fungsi yang lain. Oh. Jadi, Aha. kalau yang macam ini pun, cara kita S menjawab pun sama, -sama, sama seperti juga, yang... Sama juga. Seperti fungsi uh, 1 Satu A tadi, betul? Ya, betul. Maknanya, bahagian oh, okay. kewangan dah. Tadi, pemasaran, Aha. semua manusia. Ha, yang ini atas ni dah. Eh, yang bawah. Okey. Okay. Jawatan kewangan akan... Menyalurkan sumber, sumber kewangan kepada Jabatan Pengeluaran untuk membeli bahan mentah. Okay. Dah dapat dua markah. Okay. Kemudian Jabatan Kewangan akan menyalurkan dana kepada Jabatan Masaran untuk uh -huh. melaksanakan strategi campuran pasaran. Uh -huh. Dan yang ketiga, main uh -huh. dapat markah yang ke-6. Lah, kan. uh -huh. Jabatan Kewangan akan menyalurkan dana kepada Jabatan Sumber Manusia uh -huh. untuk melakukan bayaran gaji dan upah kepada tenaga bekerja organisasi. organisasi cikgu ya. mereka kena buat jadual macam ni ataupun hanya tulis uh, poin-poin sahaja Boleh tulis Itu. dalam poin-poin okay. uh, dalam yang penting dia memberikan jawapanlah hmm. boleh dalam bentuk jadual dan hmm. boleh dalam bentuk uh, poin ayat okay. yang mudah Poin boleh, jadual pun boleh. Ya. Yeah. Ha, janji, cikgu tengok tu pun faham. faham. Uh, Okey, okay. baik. Cikgu Hafiz, terima kasih banyak-banyak cikgu Hafiz. Dan saya pasti cikgu Hafiz juga ingin berikan rumusan kepada murid-murid semua kan? Ya. Yeah. Ha, mengenai apa yang kita dah belajar untuk kali ini. Silakan cikgu Hafiz. Okay. Okey, okay. jadi yang akhirnya rumusan hmm. yang kita belajar hari ini adalah hmm. tentang fungsian pengeluaran, pemasaran, kewangan dan sumber manusia dalam perniagaan. Okey. Merupakan empat fungsian utama dalam perniagaan. Murid kena ingat usaha-usaha pun biasa melakukan ke -empat, empat ini kemudian yang kedua tentang hubungan penyelarasan antara fungsian dalam uh -huh. perniagaan okey yeah. jadi dua perkara ataupun sebenarnya banyak sebenarnya yang kita belajar uh -huh. untuk memastikan kita menguasai tajuk fungsian dalam perniagaan. Ya, yang penting pengeluaran, kewangan, pemasaran semua manusia. Ya. Yeah. <laughs> Faham keempat-empat perkara ini kita dapat orang kata mudah untuk menjawab apa saja soalan berkaitan dengan, dengan fungsi, fungsi perniagaan. Fungsial betul Cikgu Hafiz kan? Ya, betul. Ya, jadi macam mana Cikgu Hafiz? Kita tahu Cikgu memang hebat. Anak muridnya adakah hebat juga Cikgu kalau dari segi uh, keseluruhannya? Okey, sepanjang <laughs> lihat uh, Murid, murid ikut atau Akmal ikut tadi ya. Yeah. boleh dikategorikan cemerlang. Alhamdulillah. <laughs> Okey cikgu sekiranya uh, ada guru-guru di luar sana kan ingin yeah. membuat bahan rujukan mengenai mata pelajaran ini dekat mana tu cikgu? Bagaimana okay. Kan caranya? Semua boleh rujuk kepada pelantar Delima KPM. Baik, pelantar Delima KPM. Okay. Sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada cikgu Hafiz kita okay. dan tak lupa juga kepada juru bahasa isyarat kita iaitu Cikgu Siti Zubaida. Baiklah, kita akan jumpa lagi cikgu di menengah atas seterusnya saya Akmal Azri. Ingat, belajar rajin-rajin tau dan sentiasa jaga diri. Assalamualaikum. Bye-bye.